Korang pernah dengar tak pasal makau scam? Contohnya, ada seorang pakcik daripada Kedah, dia rugi RM50,000 tau just through a phone call. So, macam mana dia kena tipu? Macam ni lah. Hello pakcik, saya daripada Pos Ramban. Pakcik ni Ali bin Abu ke? Ada bungkusan yang mengandungi 8 kad kredit di bawah nama pakcik. Kejap lagi saya sambungkan kepada sarjan sebab ni kes polis. So, pakcik ni rasa takut and then dia terus bayar RM50,000 ke dalam dua akaun sebab dia takut kena tangkap polis. Sedih kan bila tengok kebanyakan yang ditipu adalah pesara atau warga emas. Scam yang kedua adalah scam cabutan bertuah. Contohnya, mangsa akan dipromiskan lah that diorang boleh menang juta-jutaan ringgit. So, diorang akan suruh mangsa bayar cukai dan insurans ke dalam dua akaun. So, macam mana diorang nak promise mangsa tu untuk dapatkan hadiah? Mangsa tu kena bayar melalui cukai dan insurans untuk tuntutkan hadiah tersebut. So, dah bank in and then apa pun tak dapat. Dan ada satu taktik yang paling latest di mana mangsa akan disuruh untuk download app. So, macam ni scammer bolehlah dapat maklumat korang. Kiranya macam hack phone lah. So, kita kena stay alert sebab makau scam ni dia boleh dibuat oleh orang yang berbeza. So, korang sebagai anak-anak bolehlah share awareness ni dengan ibu bapa anda. Dapat je call yang meragukan, fikir dulu. Jangan mudah percaya. So, dalam hidup ni tak ada shortcut tau. Semua kena melalui usaha. Jangan jadi mangsa scam.